Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu hazana iza syi'ta sahla. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pada yang terhormat, Imam Besar Masjid Wilayah Persekutuan yang saya kasihi, kepada segenap asatizah, para alim ulama, para imam, para masyayikh di masjid yang mulia ini, wabil khusus kepada segenap hadirin wal hadirat hafizakumullah. Alhamdulillah, kita syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi yang mulia ini dapat bersama-sama meneruskan pengajian kita dengan kitab Siyarus Salikin karangan Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, dengan harapan insya-Allah segala ilmu yang kita dapatkan pada pagi hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Hadirin wal hadirat hafizakumullah, insya-Allah kita meneruskan pengajian ini berada pada juz pertama, iaitu bab ke-10 pada menyatakan wirid-wirid dan tertibnya. Kita berada pada muka surat 538 tuan-tuan dan puan-puan bagi cetakan ini, iaitu cetakan Khazanah Banjariah atau yang telah ditahqiq oleh Syekh Ahmad Fahmi Zamzam. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Maaf. Jadi kita mula dengan pengajian ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'alif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi amin. Dan dibaca pula. Jadi termasuk doa yang telah disusun oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Allahumma qsim lana min khasyiatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka wa minal yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ibad dunya wal akhirah. Artinya, wahai Tuhanku, bagikan olehmu bagi kami daripada takut akan Dikau yang Engkau mendindingi dengan dia antara kami dan antara berbuat maksiat dan akan Dikau. Dan bagikan olehmu bagi kami daripada berbuat taat akan Dikau yang menyampaikan kami dengan dia akan syurga Engkau. Dan bahagikan olehmu bagi kami daripada yakin yang menyenangkan dengan dia atas kami ketika kena bala di dalam dunia dan kesusahan dunia dan akhirat. Ini. Dan dibaca pula setelah itu doa dia, Allahumma mla' wujuhana hayaan wa qulubana minka khaufan wa askin fi nufusina min 'azamatika ma tudhallilu bihi jawarihana li khidmatika waj'alka Allahumma ahabba ilaina mimman siwaka waj'alna akhshal laka mimman siwaka. Artinya, wahai Tuhanku, penuhi olehmu akan muka bumi ini malu daripadamu, dan penuhi olehmu akan hati kami takut daripadamu, dan tetapkan olehmu di dalam hati kami daripada membesarkan akan Dikau apa yang menjadi mudah dengan dia segala anggota kami, kerana berkhidmat akan Dikau, dan jadikan akan Dikau ya Allah terlebih kasih kepada kami daripada yang lain daripadamu, dan jadikan kami berlebih takut bagimu daripada yang lain daripadamu. Ini dia, hadiri wal hadir hafizakumullah. Lalu diteruskan dan baca pula, Allahumma ja'al awwala yaumina hadha salahan wa awsatahu falahan wa akhirahu najahan. Allahumma ja'al awwalahu rahmatan wa awsatahu ni'matan wa akhirahu takrimatan wa maghfiratan. Walhamdulillahilladzi tawada'a kullu syai'in li'azamatihi wa dhalla kullu syai'in li'izzatihi wa khada'a kullu syai'in limulkihi wastaslama kullu syai'in liqudratihi walhamdulillahilladzi sakana kullu syai'in lihaibatihi
wa adhara kulla syai'in bihikmatih wa tasaghara kullu syai'in likibriyaihi. Artinya, wahai Tuhanku, jadikan olehmu akan permulaan hari kami ini berbuat amal yang soleh, dan jadikan pertengahannya itu sebenar-benar keuntungan, dan jadikan akhirnya itu dapatkan kemenangan. Wahai Tuhanku, jadikan olehmu pula akan permulaan hari kami ini rahmat, dan jadikan pertengahannya itu nikmat, dan jadikan akhirnya itu kemuliaan dan ampunan. Segala puji sabit bagi Allah Ta'ala yang merendahkan diri oleh tiap-tiap sesuatu bagi kebesarannya, dan menghinakan oleh tiap-tiap sesuatu itu bagi kemuliaannya, dan menyembah oleh tiap-tiap sesuatu itu bagi kerajaannya, dan menyerahkan oleh tiap-tiap sesuatu bagi kudratnya, dan segala puji tertentu bagi Allah yang diamkan oleh tiap-tiap sesuatu kerana haibatnya. Haibah atau haibatnya diterjemah macam ni. Dan nyata bagi tiap-tiap sesuatu itu dengan hukumnya, dan kecil tiap-tiap sesuatu itu kerana kebesarannya. Hadirin wal hadirat abidakumullah. Lalu dan baca pula, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa azwaji Muhammad wa zurriyatihi wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyatihi kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Artinya, wahai Tuhanku, beri rahmat olehmu atas Nabi Muhammad dan atas keluarga Nabi Muhammad, dan atas segala isteri Nabi Muhammad, dan atas anak cucunya. Dan beri berkat olehmu atas Nabi Muhammad dan atas keluarganya, dan atas segala isinya dan segala anak cucunya, seperti engkau beri berkat atas Nabi Ibrahim dan atas keluarga Nabi Ibrahim pada sekalian alam, kerana bahawasanya engkaulah yang mempunyai puji dan yang mempunyai kemuliaan. Dan dibaca pula, Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulikal nabiyil ummi wa rasulikal amin wa a'tihil maqamal mahmud alladhi wa'adtahu yawmaddin. Artinya, wahai Tuhanku, beri olehmu atas Nabi Muhammad, iaitu hamba-Mu dan Nabi-Mu dan pesuruh-Mu, Nabi yang ummi, pesuruh-Mu yang amin, dan beri olehmu akan dia maqam mahmud, yakni yang kepujian, yang engkau janjikan akan dia di dalam hari kiamat. Hadirin wal hadirat abidakumullah. Ini doa dia. Lalu dibaca pula, panjang doa Syekh Abdul Samad Al-Falimbani ini memang betul-betul baca panjang dan samin. Samin tu penuh dengan isi. Masya Allah. Dan tak apa, kita kena ambil berkat daripada yang telah disusun oleh Syekh Abdul Samad Al-Falimbani ini. Semoga kita mendapat tempias-tempias berkat tersebut pada kita semua, insya-Allah. Hadir wal hadir afizakumullah. Dan dibaca pula Allahumma ja'alna min awliyaikal muttaqina wa hizbikal muflihin wa ibadikas salihin wasta'milna limaradatika anna wa waffiqna limahabika minna wa sarrifna bihusni ikhtiyarika lana nas'aluka jawami al-khairi wa fawatiha wa khawatimahu wa na'udhu bika min jawami syarri wa fawatihi wa khawatimihi. Artinya, wahai Tuhanku, jadikan olehmu akan kami daripada awliya-Mu yang muttaqin, dan daripada tentera-Mu yang dapat kemenangan, dan daripada hamba-Mu yang solihin, peramalkan olehmu akan kami dengan berbuat ibadat yang engkau redai daripada kami, dan beri olehmu akan kami taufik bagi yang engkau kasihi daripada kami, dan perlakukan olehmu akan kami dengan sebaik-baik pilihanmu bagi kami, dan kami memohonkan akan dikau akan perhimpunan kebajikan dan permulaannya dan kesudahannya, dan kami meminta peliharakan dengan dikau daripada perhimpunan segala kejahatan
dan permulaannya dan kesudahannya. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Ini na'udzubika min jawami'isy syarri wa fawatihi wa khawatimihi. Jadi apapun keburukan, perkumpulan segala keburukan, maksudnya apapun jenis keburukan sama ada pada permulaan atau akhir, ini semua kita memohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. Memohon perlindungan, kita panggil ta'awudz. Okey, dan dibaca pula Allahumma biqudratika alayya tub alayya innaka antat tawwabur rahim wa bihilmika anni u'fu anni innaka antal ghaffarul halim wa bi'ilmika bi irfa' bi innaka anta arhamur rahimin wa bimilkika li malikni nafsi wa la tusallitha alayya innaka antal malikul jabbar subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta amiltu su'an wa adzalamtu nafsi faghfirli dhanbi innaka anta rabbi wa la yaghfiru dhunuba illa anta. Artinya, wahai Tuhanku, dengan kuasamu atasku, beri olehmu taubat atasku, kerana bahawasanya engkaulah yang amat mengampuni dan yang amat mengasihani, dan dengan halimmu, dan makna halim iaitu tiada lekas marah. Halim iaitu sifat halim ini Allah SWT halim, Abdul Halim, kita ni Abdul Halim, contoh dia. Dan makna halim iaitu tiada lekas marah. Daripada aku maafkan olehmu daripadaku dosa-dosaku, kerana bahawasanya engkaulah yang amat mengampuni lagi halim, dan dengan ilmumu, dengan daku kasih sayang olehmu, dengan daku kerana bahawasanya engkaulah yang amat murah daripada segala yang murah, dan dengan memiliki engkau bagiku, memilikkan olehmu akan daku, akan diriku, dan jangan engkau mengerasi akan dia atasku, kerana bahawasanya engkaulah Raja yang gagah. Maha suci engkau, wahai Tuhanku, dan dengan pujimu kami memuji. Tiada Tuhan hanya engkau. Aku telah mengerjakan akan kejahatan dan aku zalim akan diriku, maka ampuni olehmu bagiku akan dosaku. Bahawasanya engkau itu Tuhan dan tiada yang mengampuni akan dosa itu hanya engkau. Hadirin wal hadirat hafizakumullah. Ini adalah doa dia lagi. Allah, dan baca pula Allahumma alhimni rusydi wa qini syarra nafsi. Artinya, wahai Tuhanku, ilhamkan olehmu akan daku, akan petunjuk, dan peliharakan olehmu akan daku akan kejahatan diriku. Ni. Dan baca pula Allahumma rzuqni halalan wa la tu'aqibni alaihi waqna'ni bima razaqtani wasta'milni bihi salihan taqabbalahu minni as'aluka al-'afwa wal 'afiyata husnal yaqin wal mu'afati fid dunya wal akhirah. Artinya, iaitu, wahai Tuhanku, beri olehmu akan daku rezeki yang halal, yang tiada engkau seksa akan daku atasnya, dan cukupkan olehmu akan daku dengan barang yang engkau beri rezeki akan daku, dan beri olehmu akan daku dengan dia akan berbuat amal yang soleh-soleh, dan terima olehmu akan dia daripadaku. Dan aku memohonkan akan dikau akan maaf dan afiat dan sebaik-baik yakin dan muafat di dalam dunia dan di dalam akhirat. Ini doa dia. Syahdan, kata Imam As-Suyuti di dalam Ad-Durrus Tsamin, iaitu mukhtasar nihayah pada lughat hadis, al-afwu mahwudz dzunub wal afiyatu taslimun minal asqami wal bala'i wal mu'afatu an yu'afiyaka Allahu min qawlin nasi wa yu'afiyahum minka ay yughnika anhum wa yughnihim anka wa yasrifu adhaka anhum wa adhahum anka. Artinya, makna al-afu itu menghapuskan segala dosa, dan makna al-afiyat itu bahawa sejahtera engkau daripada segala kesakitan dan daripada segala bala,
Dan makna al-mu'afat itu bahawa diafiatkan, akan dikau oleh Allah Ta'ala daripada perkataan manusia, dan diafiatkan manusia daripadamu, yakni dikayakan oleh Allah Ta'ala akan dikau daripada mereka itu, dan terkaya mereka itu daripadamu, dan memalingkan Allah Ta'ala akan kesakitanmu daripada mereka itu, dan kesakitan mereka itu daripadamu. Ini di hadir wal hadar afidakumullah. Lalu dan baca pula Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat Rabbighfir warham wa tajawaz amma ta'lamu wa antal a'azzul akram wa anta arhamur rahimin wa anta khairul ghafirin wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa sallallahu ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Artinya, wahai Tuhanku, ampuni olehmu bagiku dan bagi ibu bapaku, dan beri olehmu rahmat keduanya itu seperti mendidik keduanya akan daku pada ketika kecilku, dan ampun olehmu bagi orang yang mukmin laki-laki dan mukminat perempuan, dan bagi orang yang Islam laki-laki dan orang yang Islam perempuan yang hidup daripada mereka itu dan segala yang mati. Wahai Tuhanku, ampuni olehmu bagiku dan beri olehmu rahmat kepadaku, dan ampun olehmu pula daripada dosa yang engkau ketahui, dan engkaulah yang mulia dan yang murah, dan engkaulah yang terlebih kasih, dan engkau yang mengampuni segala dosa, dan bahawasanya kami ini milik bagi Allah Ta'ala, dan bahawasanya kami kembali kepadanya, dan tiada daya pada menjauhi maksiat, dan tiada upaya pada berbuat taat, melainkan dengan kudrat Allah Ta'ala yang maha tinggi dan maha besar. Dan memadalah akan daku oleh Allah Ta'ala, dan dialah sebaik-baik tempat berpegang dan tempat menyerah diri. Dan rahmat Allah Ta'ala atas Nabi Muhammad yang kesudahan segala Nabi, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya, dan sejahterakan ia akan sebagai sejahtera yang banyak. Hadirin wal hadirat afidakumullah. Jadi, dan segala doa yang dibaca kemudian daripada sembahyang fardu subuh itu, iaitu sesetengah daripada doa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala di dalam Ihya Ulumuddin, dan beberapa doa lagi yang disebutkan di dalamnya itu, iaitu doa yang disuruh oleh Nabi SAW membaca akan dia bagi Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Jadi Al-Imam Al-Ghazali dia ada sebut, iaitu dalam beberapa doa yang disebut lagi, yang telah diajarkan dalam kitab Ihya Ulumuddin, dan juga doa yang dipanjatkan, yang Nabi SAW suruh untuk Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha baca, dan doa yang disuruh baca oleh Nabi SAW bagi Sayyidatina Fatimah. Jadi anaknya, putrinya Sayyidatuna Fatimah pernah juga disuruh oleh baginda SAW membaca doa tertentu radhiyallahu anha, dan doa yang disuruh baca akan dia oleh Nabi SAW bagi Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, juga sahabat Sayyidina Abu Bakar pernah diberi doa, dan doa yang diajar oleh Nabi SAW akan Buraidah Al-Aslami, dan doa yang diajar oleh Rasulullah SAW akan Habishah bin Mukharrik radhiyallahu anhu, dan doa yang didengar oleh Abu Darda radhiyallahu anhu daripada Rasulullah SAW, dan doa Nabi Ibrahim alaihissalam, dan doa Nabi Isa alaihissalam, dan doa Nabi Khidir alaihissalam, dan doa Ma'ruf Al-Karhi radhiyallahu anhu. Ini semua disebut, ada disebut, dan doa Utsbah Al-Ghulab rahimahullah ta'ala, dan doa Nabi Adam alaihissalam yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ali karramallahu wajah.
daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan doa Mu'tamir bin Sulaiman At-Taimi rahimahullahu taala, dan doa Ibrahim bin Adham rahimahullahu taala. Sekalian ini tersebut di dalam Ihya Ulumuddin, iaitu sunat dibaca tiap-tiap kemudian daripada sembahyang yang 5 waktu atau lainnya. Ini dihadiri oleh hadirin. Jadi dah disebutkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Sebab tu kalau orang persoalkan tentang apakah tasawuf Al-Imam Al-Ghazali, bacalah betul-betul Ihya Ulumuddin itu dari awal sampai akhir. Khatamkan, jangan baca depan saja sebahagian, lupa yang belakang. Tak, dia kena baca the whole thing. Seluruhnya kena dibaca. Dan baru boleh kita jumpai hujah-hujah dan perbahasan tersebut. Dan jikalau engkau berkehendak, maka baca olehmu kemudian daripada tiap-tiap sembahyang fardu, sama ada sembahyang fardu subuh atau lainnya, akan puji-pujian kemudian daripada sembahyang 5 waktu yang hamba naqal daripada Syekh Abdul Rauf, murid Syekh Ahmad Ushashi qaddasallahu sirrahu, yang hamba sebutkan akan dia di dalam kitab Hidayatus Salikin. Jadi pertama, Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, dia sudah menukil dan membaca kitab-kitab yang dikarang oleh Syekh Abdul Rauf Singkil. Masa Syekh Abdul Rauf Singkil ni siapa? Syekh Abdul Rauf, murid Syekh Ahmad Ushashi. Jadi Syekh Ahmad Ushashi ni ulama besar yang ada di Madinah. Yang mana dia merupakan guru kepada Syekh Ibrahim Al-Qurani. So Syekh Ahmad Ushashi dia juga memiliki murid dari Nusantara, iaitu salah seorangnya yang hebat bernama Syekh Abdul Rauf Singkil. Syekh Abdul Rauf Singkil ini datang daripada Sumatera, yang mana nanti dia pergi menuntut ilmu di Madinah, di Mekah dan Madinah, di Hijaz. Jadi dia sempat bertemu dengan Syekh Ahmad Ushashi dan Ibrahim Qurani. Padahal Ibrahim Qurani dan Ahmad Ushashi ini juga guru kepada ulama seluruh dunia. Kalau di Maghribi, dari Maghribi itu ada Syekh, nama dia Allahumma salli ala sayyidina Abu Salim Al-Iyashi, Syekh Muhammad bin Yusuf Al-Yusi, Imam Al-Yusi, dan lain-lain. Banyak yang menuntut ilmu dengan dia. Jadi ini pertemuan dua benua ni ada dekat Madinah pada waktu itu. Hadir wal hadir afidhakumullah. Lalu Syekh Abdul Rauf Singkil ini bila dia dah jadi alim, dia balik ke Aceh. Dia balik ke Sumatera, dia menjadi mufti di Aceh. Ketika jadi mufti di Aceh, dia yang menyelesaikan pertikaian. Kerana zaman dahulu, sebelum beberapa tahun sebelum dia, cerita dia ada tokoh ulama besar di Aceh bernama Syekh Hamzah Fansuri. Syekh Hamzah Al-Fansuri. Syekh Hamzah Al-Fansuri ini seorang al-arif billah. Dia Masya Allah alim, memiliki berbagai kitab dalam bahasa Melayu dan lain-lain. Tapi ulama syariat, ada orang menuduhkan dia kafir sebab dia ini wahdatul wujud dan lain-lain. Ada yang menuduh dia seperti itu. Jadi kononnya dia pantheism, dia kata Tuhan itu makhluk itu Tuhan. Itu tidak benar. Itu adalah orang yang salah faham kalam dia. Lalu setelah Imam Hamzah Fansuri ini, dia ada murid nama dia Syekh Samsuddin As-Sumatrani, juga dituduh macam-macam oleh mereka. Setelah itu datanglah seorang mufti dari India, dari Ranir, Gujarat, yang bernama Nuruddin Raniri. Syekh Nuruddin Raniri ini asal dia adalah India, tapi dia juga faqih dan mampu berbahasa Parsi, Arab, Melayu dan lain-lain. Ini kehebatan Syekh Nuruddin Raniri. Ketika Syekh Nuruddin Raniri sampai di Aceh, dia menjadi mufti. Di situlah di mana dia tidak pernah bertemu Syekh Hamzah Fansuri dan Syekh Syamsuddin Sumatrani. Tapi dia dikabarkan bahawa Hamzah Fansuri dan Syamsuddin Sumatrani ini kelompok
yang mengatakan bahawa Tuhan itu alam, alam itu Tuhan. Akhirnya dia keluarkan fatwa bahawa dua ini adalah kufur, sesat dan lain-lain. Dia hentamlah. Tapi dia tak pernah jumpa dan tak pernah baca buku dia. Lalu dia tulis apa maksud sebenar. Dia karang kitab, nama kitab dia adalah Hujjatus Siddiq. Hujjatus Siddiq. So kitab tersebut menjelaskan makna sebenar. Yang mana dia nukil sendiri dari tokoh seperti Al-Imam Ibn Arabi, Abdul Karim Al-Jili dan lain-lain. Banyak disebut. Dengan makna yang betul. Dia bagi kefahaman yang betul. Panjang kitab tersebut. Dan banyak kitab-kitab yang lain. Dan sebahagiannya telah dicetak oleh Prof. Nakib Al-Attas. Merupakan salah satu tesis dia. Dan juga oleh murid-murid dia seperti Syekh Profesor Dr. Zaini Uthman. Ini semua ulama-ulama yang hebat, Masya Allah. Lalu setelah habis dia, lalu datanglah Syekh Abdul Rauf Sengkil balik. Jadi pada waktu itu orang dah confused. Jadi Syekh Hamzah Fansuri ni sesatlah. Syekh Abdul Rauf Sengkil ni Syekh Raniri, Nuruddin Raniri ni yang betul. Lalu diselesaikan oleh Syekh Abdul Rauf Sengkil. Dia merukunkan, dia kata mana yang betul, mana yang salah. Dia kata yang ni adalah salah faham. Ini yang makna yang betul. Dan dia selesaikan bahawa dua-dua ini sebenarnya adalah betul, tapi dengan kefahaman yang betul. Jangan disalahfahami dan jangan hanya hearsay, tapi kena merujuk kepada rujukan yang asal premier dan kena baca the whole thing. Dan seperti itu. Hadirin wal hadrat hafizakumullah. Ini yang sehingga dia mengarang kitab nama dia Tanbihul Mashi. Kan? Hadirin wal hadrat hafizakumullah. Lalu beberapa generasi setelah itu. Iaitu setelah Syekh Yusuf Tok Pulau Manis, Syekh Yusuf Maqasari, sebab saya ada jadual kat sini. Barulah datang Syekh Abdul Samad Al-Falimbani. Kalau tak salah Syekh Abdul Samad Al-Falimbani itu 2 abad, 1,5 abad atau 2 abad setelah itu. Barulah datang Syekh Abdul Samad Al-Falimbani, maka dia nukil. Jadi kita Syekh Abdul Rauf Sengkil itu sampai kepada dia, dinukil. Syekh Abdul Rauf, murid Syekh Ahmad Kushashi, Qaddasallahu sirrahu, yang hamba sebutkan akan dia di dalam kitab Hidayatus Salikin, yang telah kita khatam di dalam majlis di masjid wilayah ini. Boleh rujuk dalam Hidayatus Salikin pada fasal yang menyatakan adab masuk ke masjid hingga terbit matahari. Apa itu? Iaitu astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. 3 kali, kemudian dibaca Allahumma antas salam wa minkas salam hingga akhir puji-pujian itu. Kemudian baca olehmu akan segala doa yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin, atau sebarang doa yang engkau kehendaki sekira-kira kuasamu, iaitu sekira-kira engkau mampu, sekira-kira yang engkau mampu untuk bacanya, dan sekira-kira lapang waktunya, kira-kira ada waktunya. Adapun segala zikir yang dibaca kemudian daripada sembahyang subuh itu, maka iaitu 10 kalimat, dan sekurang-kurangnya engkau ulang-ulang tiap-tiap satu kalimat itu 3 kali atau 7 kali, dan sebanyak-banyaknya itu 70 kali atau 100 kali, dan yang pertengahannya itu diulang-ulang tiap-tiap satu daripadanya 10 kalimat, iaitu 10 kali. Pertama, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Artinya tiada Tuhan, hanya Allah yang Maha Esa, yang tiada sekutu baginya. Baginya kerajaan dan baginya segala puji, iaitu yang menghidupkan dan yang mematikan, dan iaitu yang hidup yang tiada mati dengan kudratnya. Jadi sekalian kebajikan itu yang kuasa atas menjadikan tiap-tiap sesuatu. Kedua, subhanallah walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Artinya maha suci Allah dan segala puji tertentu bagi Allah Ta'ala, dan tiada Tuhan hanya Allah Ta'ala, dan Allah yang maha besar, dan tiada daya daripada menjauhkan maksiat
dan tiada kuat pada berbuat ibadat melainkan dengan Allah Ta'ala yang maha tinggi lagi maha besar. Ketiga, subuhun quddus rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Subuhun quddus rabbul malaikati warruh. Artinya maha suci Allah daripada segala kekurangan dan daripada segala yang menyekutui akan sifat uluhiyahnya, uluhiyah Allah, dan maha suci pula daripada segala barang yang tiada patut dengan ketuhanannya, iaitu Tuhan segala malaikat dan ruh. Keempat, subhanallahil azim wa bihamdih. Artinya maha suci Allah yang maha besar dan memuji kami akan dia dengan pujian. Kelima, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wal hayyul qayyum wa as'aluhu taubatah. Artinya aku memohon ampun akan Allah yang tiada Tuhan melainkan Allah, iaitu yang hidup, yang berdiri, yang memerintahkan segala makhluk, dan aku memohonkan akan dia taubat. Keenam, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd. Artinya, wahai Tuhanku, tiada yang menegahkan bagi barang yang engkau beri akan dia, dan tiada yang memberi bagi barang yang engkau tegahkan akan dia, dan tiada memberi manfaat akan sesuatu kekayaan di sisimu oleh orang yang kaya. Ketujuh, la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Artinya tiada Tuhan, hanya Allah yang memiliki segala kerajaan dan kebenaran yang menyatakan jalan yang lurus. Kedelapan, la bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Artinya dengan nama Allah yang tiada dapat memberi mudarat serta namanya oleh sesuatu yang di dalam bumi dan tiada memberi mudarat sesuatu yang di dalam langit. Dan dialah yang maha mendengar dan yang maha mengetahui. Kesembilan, Allahumma salli ala Muhammadin abadika wa nabiyika wa rasulika nabiyyin ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Artinya, wahai Tuhanku, beri rahmat olehmu atas Nabi Muhammad, hamba-Mu dan Nabi-Mu, dan pesuruh-Mu, iaitu Nabi yang ummi, dan atas segala keluarganya, dan segala sahabatnya, dan sejahtera olehmu akan dia. Kesepuluh, A'udzu billahis samiil alim minasy syaithanir rajim. Allahumma inni a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Artinya, aku meminta peliharakan dengan Allah yang mendengar, yang mengetahui daripada syaitan yang kena rejam. Wahai Tuhanku, bahawasanya aku meminta peliharakan dengan dikau daripada was-was segala syaitan, dan aku meminta peliharakan dengan dikau, wahai Tuhanku, daripada bahawa mereka hadir akan daku. Hadirin wal hadirat, hafizakumullah. Ini adalah iaitu doa-doa wirid-wirid yang dilakukan pada nihayah akhir tersebut. Hadirin wal hadirat, hafizakumullah. Dan insya-Allah kita akan sambung lagi pengajian ini pada hari Selasa minggu hadapan, dengan harapan kita sentiasa istiqamah dan mendapatkan ilmu yang bermanfaat dan mengamalkan apa yang telah kita pelajari. Aqulu qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.